Syam juga. Tapi sekarang ni kita nak kembali dengan JMTV kita. Ini ada Odeen masak-masak Cik Yana. Yeah. Jom kita saksikan. Tak penat ke sehari 3 kali masak dekat rumah? Ha, mesti anda tengah buntu kan, tak tahu nak masak apa? Ha, jom Cik Zaza bantu. Hai, assalamualaikum. Saya Cik Zaza, co-founder Rempah Odeen Cik Yana daripada company Masak-masak Cik Yana. Suami, anak semua dah duduk kat rumah. Nak masak hari-hari pun dah pening dah, tak tahu resepi apa nak masak. Sekarang ni kita dah boleh masak steamer dekat rumah. 10 minit je dah siap. Rempah Odeen Cik Yana, kita ada 4 flavor. Kita ada steamboat, kita ada juga original, kita juga ada extra hot spicy dan kita juga ada kimchi. Ha, mesti penonton dekat luar sana tengah terliur kan? Hmm, sedapnya. Rempah Odeen Cik Yana sangat mudah kita nak masak. Ha, masukkan air, masukkan rempah Odeen Cik Yana mana-mana flavor, masukkan ketam udang, masya-Allah sedap sangat. Ha, rempah Odeen Cik Yana boleh dapatkan dengan mana-mana ejen serta stokis yang berdekatan. Kita boleh juga sediakan sekaligus bahan steamboat. Ha, jangan lupa dapatkan rempah Odeen Cik Yana sekarang tau. Kita ada offer RM29, beli 2 percuma 1 dah jimat RM16. Ha, pada minggu lepas kita dah bersiaran langsung. Alhamdulillah ramai sangat kita dapat feedback daripada customer. Ramai yang cakap masya-Allah sedapnya rempah Odeen Cik Yana. Ada yang terus sign up menjadi ejen. Ha, jangan lupa beli rempah Odeen Cik Yana sekarang tau. Beli 2 percuma 1 RM29 sahaja. Ha, RM29 sahaja, jimat RM16. Ha, masak steamboat terus tau dekat rumah hari ni. Fui, beli 2 percuma 1 eh. Yes, okay. Bolehlah beli cepat-cepat eh. Ha, sementara stok masih ada. Alright. Jadi apa-apa pun, dah banyak kita berborak ni. Kita pun kering tekak. Apa kata kita rehat dulu. Kembali sebab sini di Borak Kopi Jom.